Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semua pelajar-pelajar tingkatan 2 yang menonton video ini ya. Okey, bagi yang belum subscribe, please subscribe, and also now if you have this book in front of you, buku teks sekolah ya, supaya saya terangkan berdasarkan buku teks sekolah ya. Okey, so also don't forget to bertukar niat belajar lillahi taala. Okey, kita lihat muka surat 85 bab 4 lagi kesihatan manusia. Kita lihat bagi atas jadual 4.4 rancangan pembaksinan di Malaysia. So bersyukur alhamdulillah ya, kerajaan kita mampu untuk bagi vaksin pada semua rakyatnya. Ya, so kita lihat daripada kita lahir lagi ya. So kita lihat imunisasinya yang warna pink tu, semasa kita tak kosong umur kita baru lahir ya, kita dapat dua jenis injection. Pertama BCG, okay, the first dose. So nanti ada lagi dos-dos lain. Kemudian kita akan dapati hepatitis B masa baru lahir. Setelah sebulan umur kita terus dapat lagi hepatitis dose 2. But this started 1979 ya, hepatitis ni. Banyak penyakit hepar. Hepar adalah berkaitan dengan hati. Generasi saya tak masa. Tahun 89 bermula 1989 diwajibkan semua rakyat Malaysia. Okey, kemudian dapati ada satu ada tiga vaksin yang dikenakan pada bulan umur awak, bulan kedua, ketiga, kelima. Kedua, ketiga, kelima, bermula dos 1, dos 2, dos 3, itu DTaP, HIV dan polio. Okey, so kita dapati tadi saya dah terangkan, tak apa kan, nanti patah balik ya. Okey, tentang DTaP ni, lihat nota kat bawah, adalah kombinasi difteria, tetanus dan pertussis. Ini semua penyakit-penyakit yang menyebabkan, boleh menyebabkan kematian bagi bayi ya. So difteria ni dia punya batuk-batuk sampai dalam mulut dia penuh putih-putih-putih macam sarang laba-laba. Okey, tetanus ni jenis yang kancing gigi, tak demam sampai tak boleh buka kan, nak menyusu pun tak boleh. Menyebabkan kematian. Pertussis are forgotten. Now kita lihat HIV ialah hemophilus influenza type B. So itu juga diberikan dos 2 dan dos ketiga adalah hemophilus influenza, jenis flu lah tu, jenis demam sesama ya. Cuma khusus nama dia hemophilus influenza type B, ada banyak type. Okey, yang ketiga diberikan polio ya. Polio IPV ialah inactivated polio vaccine yang memberi perlindungan terhadap polio. Okay, saya remember when I was in school, sekolah menengah ya, cikgu, forgotten cikgu apa ya, cikgu English ke bio tak ingat, Chinese teacher. Dia normal je yang lain, cuma kaki dia kecil sebelah. So bila jalan dia memang ada kesan lah, sebab dia kena polio masa kecil ya. Okey, jadi generasi awak hampir tak jumpa dah kan. Generasi saya masih jumpa lagi ya, tentang penyakit polio. Sebab apa? You all tak jumpa sebab dah di vaksin daripada baby lagi. Okey, kemudian kita dapati semasa saya patah balik kepada BCG ialah Bacillus Calmette-Guerin, vaksin yang memberi perlindungan terhadap tuberculosis TB. Ini jenis batuk darah-darah sampai muntah-muntah. Sama dulu sampai boleh mati ya. So ya, kerajaan nak pastikan rakyat dia banyak dan boleh menghasilkan produksi, dan supaya negara kita makin maju, diberikan cacar TB ni. Dia memang ada. Biasa ada kesan kat sini ya, belah kiri. Kalau zaman generasi saya dulu, ada yang besar-besar cacar kesan parut dia. Zaman awak memang tak besar dah. Kemudian tadi hepatitis B detect, oh detect dah terangkan. Dan kemudian pada 6 bulan pergi klinik lagi, mak awak bawa awak lagi, kena cucuk apa, BCG sekali lagi ya. So untunglah awak zaman awak tak sakit ya, setiap kali tukar jarum. Zaman saya masa sekolah rendah 7 tahun dia kena lagi ya. Kalau zaman dulu sekarang tak ada dah kot ya. Tak ada dah 7 tahun dia buat 6 tahun. Dia 7 tahun, ini 6 bulan. 7 tahun dos 2 tak ada pula ya. Tak apa, zaman sekarang mungkin tak ada ya. Saya pun tak tahu dah, dosage yang berubah. Memang kita orang je satu tu memang berdiri tunggu bila nurse datang.
Lepas seorang-seorang dia inject. Setiap kali dia inject next patient tu, next student tu, dia bakar dulu seorang guna kuman dekat jarum nak cucuk tu. Lama-lama tumpul lah jarum tu. Sakit lah, makin lama lagi sakit ya. Orang pertama taklah sakit sangat. Sakit-sakit lah kan cucuk. Tapi tak sesakit orang kemudian tumpul jarum. Dia congkir pula. Kalau zaman dulu nak make sure BCG tu berfungsi, congkir pula. Tu yang kesan paru teruk. Mesti lepas tu mendanah. Maka mendanah tu menjadi. Kalau bersih je zaman dulu tak jadi ya. Okay, so kita berarti itu tadi adalah yang ke masa 6 bulan. Ada lagi measles, demam campak ya. Measles, kita berarti MMR nama dia punya vaksin. Ataupun mumps, beguk. Dia berarti beguk usah bawah ni ya. Dan rubella. Rubella ni ialah kalau seorang perempuan semasa dia mengandung, dia tak diinjek, dia memang kalau kena rubella anak dia boleh cacat. Okey, itu MMR yang 6 bulan. Kemudian 9 bulan kena pergi klinik lagi. Biasa kau bawa mak dan ayah dua-dua. Mak bagi kat abah, ayah, ayah bagi kat mak. Suruh pegang melalui doktor cucu. Dua-dua sayang anak, tak sanggup tu anak nangis. You can imagine the love of your parents towards you ya. Dos satu bagi 9 bulan pertama adalah MMR. Tadi measles tadi sabar saja. MMR, measles, mumps and rubella, 3 sekali ya. Dan kemudian MR dos mana tadi 9 bulan, dos satu JE kat Sarawak, Japanese encephalitis. Ini dulu pernah kena dekat penternak khinzir babi dekat Semenanjung ya. Tahu apa saya lupa dah ya. Dia adalah dibawa oleh nyamuk. Dia bersakit tu, kadang sakit demam dan sebagainya, sampai mati ya. Penternak kena ya. Sebab babi adalah vektor dia. Khinzir adalah vektor dia. So tapi di sekarang ni wajib di Sarawak saja JE ni. Kemudian 12 bulan kena lagi MMR dos kedua. Okey, dan kemudian 18 bulan setahun setengah pergi lagi kena booster bagi DTaP, booster bagi HIV, booster bagi polio. Kemudian 21 bulan, which is sampai 2 tahun dah, dos kedua bagi JE, terus Sarawak. Dan tahun ke-7, darjah 1 ya. Tadi bulan ya. Darjah 1 kena dos kedua untuk yang hijau. Oh, yang hijau depan tadi ya, hepatitis B. Kena lagi 7 tahun. Dan juga booster yang kuning, which was DTaP ya. Okey, kemudian 13 perempuan saja diberi HPV human papilloma virus. Vaksin ini hanya untuk remaja perempuan 13 tahun. Dos 2 diberikan dalam tempoh 6 bulan selepas dos 1 ya. Ini supaya tak ada, bila dia dah jadi seorang ibu supaya dia tak mengandung, terkena yang penyakit tu menyebabkan anak cacat ya. Cuma that's why dia bagi pada perempuan saja. Okey, 15 tahun booster tetanus ya. So tetanus tu selain masa dapat 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan, tingkatan 3 kena lagi tetanus booster. Oh sakit tau. Sengah start belajar dia memang sampai demam-demam, bengkak tak boleh angkat tangan. Sengah belajar relax je dan orang lain. Ya, so tetanus ni bahaya sebab dia awak tak ada perlindungan kalau tak cucuk ya, sebab katakan awak kena paku karat ke dawai karat ke apa-apa yang karat. Dia boleh demam sampai kancing gigi, tak boleh buka mulut. Tak makan, tak boleh apa sampai kadang-kadang bau maut. Hanya so kena booster by 15 years. Katakan 16 tahun sekali awak terpijak paku karat, jumpa doktor, doktor tak worry sangat. Awak ada perlindungan. Patutnya lah. Kalau awak cucuk, awak tak cucuk, memang bahaya lah. Dia punya, katakan scratch dawai. Lepas tu sakit. Dawai nampak karat, dia akan merah-merah, sakit sangat tau. Ya. So kita habis awak jadual, kita lihat keimunan pasif dan keimunan aktif. Immune that means kita tahan, tak kena benda tu. Tak kena penyakit tu. So dia ada pasif, ada aktif. Bila pasif, kita dapat daripada sumber lain. Kalau aktif, bermaksud badan kita boleh hasilkan. Betul kan?
Itu dia kata situ, kekeimunan boleh dikelaskan kepada dua jenis, iaitu keimunan pasif dan keimunan aktif. Kedua-dua jenis keimunan ini, keimunan ini diperoleh secara semula jadi atau buatan. So, that means kebadan kita hasilkan sendiri adalah semula jadi. Ha, kalau buatan adalah vaksin yang macam vaksin COVID itu, if you still remember, ha, you all went through the vaccination of COVID, yeah. Okay, just look info science here before we change to the next page. Antibiotics yang kita makan, I'm sure most of you, kalau sakit jumpa doktor, ada jenis penyakit yang doktor bagi antibiotics, yeah. So, apa jadi? Akan dikumuh keluar daripada badan kita. So, kita mula-mula masuk, kita makan, nanti dia akan keluarkan. Dan dosnya akan berkurangan. So, that means semakin lama makin, tak tinggilah dosnya. Dosnya untuk mempertahankan diri kita. So, kita perlu mengambil dos antibiotik pada masa yang ditetapkan. Supaya aras antibiotik sentiasa optimum. So, that means kalau doktor bagi 5 hari beri antibiotik, kena ambil 5 hari. Kalau 7 hari, 7 hari. Kalau 3 hari, 3 hari. Ikut arahan doktor. Sebab kalau awak makan first day, second day rasa dah tak demam, dah tak sakit, awak tak makan. What happened? Bakteria tu dah kenal dah. Ha? Dia dah duduk dalam badan awak, dia makin kuat. Nanti bila awak kena kali kedua, dah antibiotik yang diberi oleh doktor, dia dah immune. Dah kalih lah. Tak kisah dah. Awak tetap sakit. So that's why you have to follow elok-elok antibiotik punya regime. Kalau 2 kali sehari. Kalau 3 kali. Make sure ada 4. Ha, make sure hari yang ditetapkan. Itu untuk membunuh betul-betul bakteria yang mengganggu awak, ya. Okey, so kita lihat muka surat 86. Kita ada 2 jenis keimunan. Atas pasif, yang bawah aktif. Pasif tadi memperoleh antibody daripada sumber luar. Not from your own body. Lihat bawah, keimunan aktif, badan menghasilkan antibody sendiri apabila dirangsang oleh antigen. Itu beza pasif dan aktif. Okey, kemudian kata berarti, kemudian pasif ada 2, sama ada semula jadi atau buatan. Dan kemudian aktif pun ada 2, semula jadi atau buatan. So, itu yang kadang-kadang pelajar confuse sikit bab ni. Sebab memula tajuk dia kemudian pasif, antibody daripada sumber luar. Tapi boleh pula semula jadi, boleh pula buatan. So, just try to understand. Okay, so kalau kita dapati semula jadi, sumber dia luar. Contohnya, cuba lihat. Contoh menunjukkan awak lebih faham. Apabila anak mendapat terhasil, apabila anak mendapat antibody daripada susu ibu atau darah ibu yang merentasi dinding placenta. So, all of you, masa lepas dilahirkan, ibu bagi susu ibu, awak mendapat antibiotics. Semula jadi untuk mempertahankan daripada penyakit, because you're just very fragile, mudah sakit masa kecil sangat baru lahir, tak ada dedah pada luar pada luar yang ada udara, kotor, ada bakteria, ada habuk, ada sebagainya. So ibu tu semula jadi, Allah jadikan dia ada susu yang menghasilkan antibiotik supaya bayinya terpelihara daripada penyakit, ya. So, itu masa di luar. Kalau dalam perut pun, merentasi dinding placenta. Dalam perut pun dah terpelihara. Okay. So, dia semula jadi. Sebab from ibu. Okay. Keimunan adalah sementara dan singkat kepada bayi. Iaitu dalam tempoh beberapa bulan pertama selepas dilahirkan. Bila dah ibu tu masih, awak mesti menyusu ibu contohnya. After certain time, dah setahun ke, dah tak ada dah antibody. Awak pada awak dah bina sendiri antibody. Bukan daripada susu ibu. Okay. So, semula jadilah. So, susu ibu semula jadi. Kita lihat rajah 4.5. Graf keimunan pasif semula jadi. Okay. Kepekatan antibody dalam darah adalah paksi yang mencancang peratus dia. Dan bawah paksi X adalah masa minggu. Ya. So, kita akan dapati. Cuba tengok. Masa awak menyusu ibu. Masa minggu bertambah ke kanan. Kepekatan antibody pun bertambah. Okey, sampai aras keimunan tu yang garis titik-titik yang biru tu, atas tu that means awak immune terhadap satu penyakit. Tapi lepas tu nampak tu, titik-titik pink turun balik. That means bila dah ibu pun dah tak hasilkan antibody. Bukan selama 2 tahun tu hasilkan antibody, tidak. Ada beberapa bulan, lain ibu lain.
biasa boleh kurang lebih kurang 6 bulan ya. Patutnya lebih kurang 6 bulan tu tak kenalah sesama apa batuk patutnya lah. Ha, tapi zaman sekarang virus tu ganas-ganas. Banyak orang kena ya. Okey, kita berarti kalau kemenan pasif yang buatan bukan sebelum jadi masa susu ibu tadi terhasil apabila antiserum disuntik ke dalam badan pesakit. That means ini dicucuk dari luar dan sebab buatan. Antiserum akan melawan patogen. Ingat patogen? You have to know by now. All the bacteria, viruses and so on. Okay, melawan patogen penyakit tersebut tanpa mengganggu sistem keimunan badan pesakit. So, sistem keimunan pesakit itu tak terganggu. Tapi diberikan antiserum tadi supaya tak kena penyakit. So, antiserum ialah darah cecair jernih. Apa antiserum ni? Dia adalah darah cecair jernih yang mengandungi antibody untuk mencegah penyakit. Ya, dia adalah darah ya, cecair darah ya. Okey, so kalau kita lihat keimunan adalah segera terus dapat keimunan. Terus dia dapat lawan penyakit dan tapi sementara. Segera tapi sementara. Look at Rajah 4.16. Rajah 4.6. Sama juga dia punya yang mencancang vertical adalah kepekatan antibody dalam darah. Manakala yang horizontal ataupun mengufuk adalah paksi X masa dan minggu. So cuba tengok antiserum tu cucuk dia terus naik keimunan dia. Tapi itu dia hilang after certain time. Okay? Dan cucuk lagi terus naik. Kemudian dia hilang. Ya, so dia melepasi aras keimunan. Itu graf keimunan pasif buatan. Now kita lihat keimunan aktif. Okey, aktif ya badan ni. Badan menghasilkan antibody sendiri apabila dirangsang oleh antigen. Ingat tak antigen? Kalau dia tak ingat, turn back page 86. Not 86. Turn back page. Page 83 ya. Tengok bawah sekali. Apa antibody, apa antigen. Sebab istilah yang menyebabkan sometimes student macam, ayah apa benda, tak faham sangat. Sebab tak apa faham istilah tu. Kita dah went through, saya dah terangkan. Tapi kadang lupa. Sebab benda baru bagi awak. So, lihat antibody ialah proteins yang dihasilkan oleh sel darah merah, sel darah putih dan darah putih itu sendiri dalam aliran darah sebagai gerak balas terhadap antigen. Dia nak lawan antigen lah. So kita lihat balik antigen apa? Jasad asing, benda-benda yang atau bahan yang bukan daripada badan sendiri, benda yang datang nak serang kita, yang merangsang penghasilan antibody. Okay, ada benda datang masuk tapi bukan antibody kita terhasil. Bila antibody terhasil, dia adalah sel darah putih yang dalam aliran darah yang melawan penyakit. So, di mana ada antigen tu? Ada antigen terdapat pada patogen. Patogen ingat tak? Patogen viruses, bakteria sebagainya. Sama ada molekul toksin dan sel darah daripada kumpulan darah yang lain. Okey, nak ingat kadang kalau tak faham sangat apa antigen. Okey kan? Faham kan? Okey. Now, kita boleh sambung balik tadi tentang keimunan aktif badan masukkan antibody sendiri tadi ya. So, masih dalam yang semula jadi, bila baru nak start, badan masukkan antibody yang lawan penyakit tu apabila dirangsang oleh antigen. Ingat tak antigen tadi? Ya. So, kita berarti semula jadi terhasil adanya antigen semula jadi ni. Di keimunan aktif ni apabila semula jadi terhasil selepas seorang sembuh daripada serangan penyakit. Contohnya orang tu dah kena demam campak, dah kena demam campak, budak tu maksudnya dia jumpa perempuan anak jiran pun baru kena demam campak, dia tak terkena lah second time. First time tu badan dia dah ada keimunan aktif. Tidak terhasil selepas seseorang sembuh daripada serangan penyakit. Okey, ataupun kedua, keimunan berpanjangan selepas jangkitan.
jangan ni contohnya kan sampai sepanjang hayat dah patut tak kena dah. Tapi sometimes akhir zaman ni kena balik. Zaman saya dulu kecil-kecil lah, kena sekali dah demam campak ataupun demam jintung atau macam raya-raya tu kan, chicken pox tu dah kena sekali tak kena dah. Tapi zaman sekarang kadang kena lagi. Okey, kita lihat darjah 4.7, kepekatan antibody dalam darah yang vertikal, yang mencancang, yang mengufuk horizontal masa dan minggu. Okey, kita dua jenis garis yang putus-putus dulu ya. Okey, semasa jangkitan kedua, antibody yang dihasilkan melebihi aras keimunan dan keimunan dicapai. Itu yang putus-putus. Tapi yang garis yang tak putus tu, yang pink tu, semasa jangkitan pertama, antibody yang dihasilkan disimpan dalam badan adalah rendah dan tidak mencapai aras keimunan. Boleh berlaku dua perkara, sama ada dia mencapai aras keimunan ataupun dia tak sampai. Okey, kita lihat keimunan aktif tapi buatan. Okey, maksudnya antibody sendiri apabila dirangsang oleh antigen. Pertama, terhasil apabila vaksin yang mengandungi patogen yang mati atau lemah dimasukkan ke dalam badan dan sistem keimunan bergerak balas dengan masukkan antibody. Macam kita kena vaksin COVID dululah. Dimasukkan patogen yang mati ataupun patogen yang lemah. Dengan cara itu badan kita kenal. Menyebabkan kita pun menghasilkan antibody supaya lawan kalau macam ni datang nanti. Yang dah kenal dah sebab dia masuk yang lemah ataupun yang mati tadi. So badan kita ada antibody, yang ni kena lawan. Itu askar dalam badan kita, Allah buat lawan penyakit. Okey, kita dapati keimunan berpanjangan selepas jangkitan rajah 4.8. So rajah 4.8 kita lihat suntikan vaksin kali pertama dia naik sikit. That's why ada dos booster semua tu, dos kedua, dos ketiga. Kemudian suntikan vaksin kali kedua dia naik lagi sampai mencapai aras keimunan baru berkesan. Jadi so kita dulu kena vaksin COVID dulu, kita bukan sekali je, more than one time ya. Okey, so kita dapati itu adalah keimunan pasif, keimunan aktif dan dua-dua ada sebelum jadi dan buat dan buatan. Sebelum jadi tahulah natural. Kalau buatan ialah man-made ya. Okey, kita lihat page 87, sistem keimunan yang mantap. So badan manusia dilengkapi dengan pelbagai sistem termasuklah sistem keimunan. Subhanallah, sayangnya Allah pada manusia ya, supaya kita mudah sakit dan sebagainya. Dan kemudian Allah anugerah pelbagai benda pada kita yang kita lupa pun nak bersyukur. Apabila berlaku ketidakseimbangan dalam badan, badan tu macam patutnya seimbang je tau, tapi kadang-kadang sebab pemakanan kita sebagainya, kalau kita lihat punca sistem keimunan menjadi lemah. Okey, so ketidakseimbangan dalam badan atau banyak sangat toksin. Banyak toksin takkan makan racun kan. Tapi sometimes kalau makan jajan ataupun fast food semua tu, dia menjadi toksin pula. Banyak sangat. Seimbang. Benda tu halal tapi not too much. Jadi penyakit pula. Ya. Kena seimbang. Sistem keimunan akan menjadi lemah kalau apa tadi? Kalau tak seimbang bila banyak toksin, ya. Banyak toksin dalam badan. Tak seimbang badan kita punya sistem ataupun banyak toksin. So antara punca sistem keimunan menjadi lemah. Kenapa jadi weak, lemah? Dan amalan yang menguatkan sistem keimunan ditunjukkan dalam gambar foto 4.4. Okey, apakah punca sistem keimunan menjadi lemah? First, terdedah kepada pencemaran udara. So living dekat kampung-kampung, ada village dekat pedalaman tu lebih sihat sebenarnya sebab tak banyak pencemaran. Okey, kedua, terdedah pada pestisid. Terdedah pada pestisid. Pestisid ni racun serangga. Dia tak tutup hidung dia elok-elok, tak pakai mask elok-elok, dia sembuh-sembuh benda tu termasuk. Lemah badannya. Keimunan dia lemah. Okey, ataupun macam gambar ni, orang tu mengalami tekanan perasaan. Tension sangat. Musim-musim sekarang ni dengan harga barang mahal,
contohnya ayah awak tension sangat ya, sebab harga barang mahal, tak cukup duit nak beli makanan dan sebagainya. Tak semua orang sama. Some of you well off, cukup makan. Tapi kita manusia lupa bersyukur. Ada yang susah nak makan, susah nak makan, tak cukup makan pun ala kadar. Alhamdulillah, setengah tu. Tapi siapa intention? Ayahlah, tanggungjawab dia untuk menyediakan makanan untuk awak. So kasihi ayah masing-masing ya. Cuba fahami, cuba ringankan beban dia. Okey, sebab tekanan perasaan, kadang-kadang badan dia jadi lemah dan dia penyakit lagilah, susah tak boleh kerja. Look at the right side, apa tu, lollipop yang flat yang berkalor pun pelangi. Okey, pengambilan gula secara berlebihan. If you eat too much sugar, it's not good for you. Minum air, yes, kena minum air banyak, tapi bukan air manis pun. Boleh lah minum air manis, tapi jangan banyak sangat. Air kosong tu lagi menetralkan banyak perkara. Macam basuh, kalau basuh baju dengan air gula ke dengan air kosong, air tak manis, itu air tak manis pun bersih badan awak pun untuk dibersihkan. Minum air kosong banyak-banyak, mungkin mahu rasa tak sedap mula-mula. Kalau dah train, pertama train, kedua fikir otak untuk sihat, untuk jaga amanah yang Allah bagi diri awak sendiri. Sebab dah sakit tak larat, kalau tak sakit lain pula. Macam Fir'aun, tak sakit, tak sesama, tak batuk, tak apa, dia rasa diri dia pula Tuhan. Kita sakit boleh kita, ya Allah sakitnya, ya Allah, kau ingat Tuhan. Astagfirullah, sebab dosa kot, contohnya. Okey, itu adalah punca sistem keimunan menjadi lemah. Kita lihat pula amalan yang menguatkan sistem keimunan. So, nampak budak perempuan perlu teddy bear tu. We have to have enough rest dan enough sleep. But I know generasi awak susah sangat, sebab you all malam-malam lah buat macam-macam. Malam pula saya tak dah terbalik. Ada Quran, Allah kata apa, malam sebagai istirahat, siang untuk bekerja. Generasi saya pun dah makin susah sebab dah ada lampu malam. Generasi opah saya senang, baik maghrib tu dah, dia orang dah settle semua, siang-siang maghrib dah gelap dah. Cuma ada lampu berita semua, tak ada TV, nothing. Dia tunggu Isyak, Pak Isyak tidur, bangun awal, gelap-gelap bangun pun solat tahajud apa semua. Rumah apa saya masih ingat. Dia solat tahajud, sementara tunggu subuh pula kan, dia menganyam atap untuk dia jual. Subuh, dengarlah kerantung, tong-tong-tong-tong. Dah pukul 6 contohnya. Saya tak ingat dah zaman dulu, time lain sikit. Dah diawalkan setengah jam selepas time mahadih, bagi semenanjung awal setengah, lewat setengah jam. Sabah Sarawak diawalkan setengah jam. Tapi tak bersyur lah, tak ingat lah zaman tu mahadih baru masuk office SPM ya. Okay, so zaman dulu ya, tak ada jam, tak ada jam pun, tak ada dekat dinding, tak ada lampu, tak ada apa. Masa balik kampung mana nenek. Okey, kemudian also digalakkan beriadah supaya sihat ya, dan menghirup udara segar. Beriadah, exercise. Kemudian tidak merokok, tidak terdedah pada asap rokok. So, merokok tu sendiri adalah satu perbuatan yang membinasakan diri. Okey, kemudian terdedah pada asap rokok are secondary smokers. Lagi teruk tau. Tak boleh kena cancer yang suka duduk celah orang merokok berasa asap tu. Apa bunuh diri pada saya. Saya remember when I was travelling, masuk dia kawasan airport tu, dia sediakan satu kawasan bergelas untuk perokok. Dia masuk ramai-ramai, berasap-asap dalam tu. Saya kata, ya Allah, dia membunuh diri sendiri dan juga orang keliling. Kemudian satu lagi, melakukan pemeriksaan kesihatan secara berkala ya, check kesihatan ya, buat medical check up. Itu semua adalah amalan yang membuatkan sistem keimunan. Kalau buat medical check up tu, kalau found out, macam dah tua-tua lah biasanya, especially found out that oh nak kena kerja manis, so kawal makanan, ataupun dah tahap tak boleh nak repair, kena makan ubat darah tinggi dan sebagainya. So lihat info science ya, dia kata alahan merupakan satu tindak balas sistem keimunan badan ya. If you are allergic ataupun alahan adalah tindak balas sistem keimunan badan terhadap allergen. Allergen adalah bahan yang buatkan kita alah, kita allergic. Dalam persekitaran yang biasanya tidak memudaratkan orang biasa yang tiada alahan.
membenarkan orang biasa yang tiada alahan. Apa ayat yang kita gantung ni? Mungkin kita sambung di atas. Ya. Alahan merupakan satu tindak balas sistem kekuatan badan terhadap allergen dalam persekitaran yang biasa yang tidak memudaratkan orang biasa yang tiada alahan. Lebih panjang ayat ni. Tapi kan yang biasa setengah orang dia tak alah, tak apa. Okey, sebagai contoh allergen adalah hama. Hama ialah sometimes ada macam kutu atau katil yang kita nampak halus sangat. Kalau lama tak masuk cadar ke, ada di gatal badan ke. Kadang-kadang masuk hidung, itu yang bahaya tu. Bulu haiwan, some asthmatic patients tak boleh bulu kucing dan sebagainya, dia akan dapat serangan asma. Dia sesak nafas. Habuk pun can cause allergic for some people. Saya sendiri tak tahan. Kalau banyak habuk, saya tak cuci nanti. Bila saya cuci, saya bersih. Sampai rasa semua sampai demam. Debunga, spora, makanan. Okay, some people dia allergic pada makanan. Makanan laut, susu dan telur. Kalau setengah baby allergic susu, terpaksa minum susu kacang soya. Ada je. Okay, makanan laut. Most makanan laut sebanyak people tak tahan dia gatal. Dan tahan tu alhamdulillah sedap kan. Udang, sotong, ketam semua tu. Dan tak tahan tu kesian ya. Okay, telur. Telur can be also allergic to some people. Sengatan haiwan. Kalau tu apa? Saya dengar kalau kena pernah dengar yang kena tebuan tanah tu. Oh, dia sengat 2-3 biji tu boleh bengkak dalam sesak nafas. Allergic ni bahaya, boleh sesak nafas. Okay, sesetengah ubat. So sometimes before inject ke apa ke, doktor tanya allergic tu buat apa-apa tak? So mak awak, ayah awak akan cakap. Kalau tahu, make sure tell doktor. Dan nanti dia bagi ubat tu, awak bengkak habis. Mulut, bibir, badan, bahaya tu saluran pernafasan. Okay, I got to stop there first. So make sure jaga solat 5 kali sehari. Terus mudah-mudahan akhlak awak terjaga juga. Dan tidak membuat maksiat, insyaAllah, mudah-mudahan. Also, tak ada apa-apa selagi apa-apa tak menyuruh maksiat. Hormati guru-guru. Okay, untuk mendapat keberkatan. Hormati orang lebih tua, saya lebih tua. So that's all now. Hingga jumpa lagi kelas yang akan datang. Saya cakap sasul dah malam ni. Dah a bit too late dah. Saya cakap sesuatu dah awal, saya pun terpaksa dia lewat. Sebab nak buat video ni. Siang-siang saya terganggu sikit dengan kehadiran yang lain. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah.